Baju tradisi Tebilung ini. Halo guys. Nah, ini inulit. Lagi inulit. Ya. Ini no. Ada juga susuga guys. Ya. Yeah. Ada susuga guys. Ada juga nih tali pinggang juga. Ini ada golong rantai guys. Ya. Yeah. Ada rantai guys. Ini baru separuh nih guys. Kalau full ini lain lagi. Ada di kaki tangan semua. Yeah. Cara pasang binolit Tebilung. Takati bang yuti bang ayo kang ngai dete. Ini si Oma ini. Si Oma ini kali dia pakai pakaian tradisi Tebilung. Hey guys. Nah. Coba-coba. 50-an tahun sudah ini guys. Kok ngayon ko? Pengguro man ang pakay ko. Mga matingaw ini lo din. Ay, ang mag-video ko din. Kaya dingit iti. Ay, mga kita pa din. O, ka. Ang mag-umuli ko. Iti balakang mag-anoin. Iti balakang. Japan mag-ala. Eh. Ibalakang. Depan ini lo ide di. Ode, belakang eh depan. Oh, ila belakang. Pupusing nga. Pupusing. Oh, sudah tinan kitin ni na pasko. Dua apa kami dua? Ya, ama pusing. Ngopo di ati. Iya, nanti ko mangyasat. Mangyarat di mamua kula. Apat na yan. Lumana tulad sa lang. Amo. Eh, nasa balik. Eh, minta na. Oh, nama pinta. Bukan enggak. Nah, ini si Mandang Goy nih. Ini siapa nih? Si Atut. Lengkap dengan pakaian Tebilung. Pakaian Tebilung guys. Dia jadi Tebilung sudah ini. Sino Rangga? Tinggal. Ini. Guys. Supaya kami menari nanti bersama tidak menerbang kami punya program ya. Jangan lupa saksikan tarian mengigau kami guys. Tarian sendiri yang begini 360 darjah. Oh yang lelongan Bu. Guys ini susuga. Cara pakai dia begini. Mama kok ini. Ini meletak di kepala. Oke. Begini. Ini dia dia kalau udah. Ah, tengok. Macam. Nah, one size kau. Sige. Sumandak na Tebilung ay. Ang retando dumaring. Apa dumaring? Kindaman. Kindaman. Nah, jadi kindaman sudah. Beginilah si kindaman, guys. Lunduran lah. Ya, aku tidak akan pakai di baju. Satu, dua, tiga. Pilta aragang, etam, purak, minuman. Satu, dua, tiga. Aragang kau lah, kyo. Apa? Okay. Satu, dua, tiga.
Satu kali mah, satu kali itu kamu. Nah guys, lengkap sudah kami nih. Tarian tradisi mengigau tabilong. Cara dia menerima campur di sini. Mesti yang buka dulu. Ayo begini. Ya. Nah. Tidak boleh rock guys. Bukan satu kali pos yang begini. Bukan tarian sapi. Ini tarian tradisional tabilong. Mau ampit-ampit-ampias. Hari ini pun si Usilin Gun akan menari guys. Kami tiga orang menari nih guys.